Come on, man. Dapat mereka free dia. Nervous. Masih nervous lagi ni. So. Jojo E. Game lah. Come on, tak ada game. Tak nampak feel lagi ni. Rookie. Apa ni? Aduh. Semalam main okey lah. Pressure. Oh, nice. Hari tu dia draw eh? Dia dapat satu poin dah. Dapat satu poin. Yang sini kalah. Ini draw tak? Kalah. Tak silap aku kalah. Sokong bos kau. Tak boleh. Zari, dia orang tak nak sokong kau, Zari. Shoot! Roll! Santai, roll! Shano, comel! Tak. Berapa? 59? Yang cek dekat berdiri belakang sini yang saya bagi. Cuma. Sini. Apa ni?